Kita ada dua sidang media hari ini sebenarnya. Yang pertama adalah yang dikendalikan oleh saya dan saudara YB William mengenai isu Astra Canggih, dan turut sama dengan kita saudara Yahya Sahari, pengusi biro pengguna untuk sidang media yang kedua. Saudara-saudari dibekalkan dengan setakat ini tiga set dokumen. Satu adalah salinan invoice dan juga bank slips yang melibatkan satu company yang bernama Darius Limited. Yang kedua ialah summary of accounts and all the invoices yang melibatkan satu lagi company bernama Firestone. Dan yang ketiga adalah salinan kepada slide yang kita sediakan. Salinan kenyataan akhbar akan diberikan selepas ini. Saya akan mulakan, kemudian kita ambil soal, YB William akan tambah dan ada soal jawab, kemudian we go to the next press conference. Datin Seri Rosmah Mansur perlu jelaskan bahawa dakwaan bayaran yang dibuat oleh DIPAK bagi pembelian barang kemas mewah oleh beliau. Urus niaga pembayaran 160 juta yang menggunakan dana pensyen anggota tentera, iaitu melalui LTAT dan Bausted Holdings Berhad, yang akan dibuat kepada Astra Canggih Sdn Bhd dan Awan Mega Sdn Bhd berlaku kerana Datuk Seri Najib mahu menutup mulut DIPAK dan mengelakkan pembongkaran seterusnya oleh DIPAK. Seperti yang saya tegaskan sebelum ini, keputusan yang kita boleh kira sebagai pendek akal ini, yang menggunakan dana pensyen anggota tentera itu, membayangkan bahawa dakwaan DIPAK ada benarnya sehingga Datuk Seri Najib mengambil risiko sedemikian rupa. We maintain our position before that unless the allegations made by DIPAK so far as well as what is yet to be revealed by him is serious enough, Datuk Seri Najib wouldn't have acted the way he did, especially in risking public outrage when he decided to use LTAT's funds to pay to Awan Mega and Astra Canggih. As I mentioned in previous press conferences, it is precisely because Datuk Seri Najib's and Barisan Nasional's action of late signified a panic on their part that prompted us to relook at some of the documents that have been passed to us before. Sebab itu, kami mula meneliti beberapa dokumen yang diserahkan sebelum ini yang dikaitkan dengan DIPAK dan hubungan baik beliau sebelum ini dengan Datuk Seri Najib Tun Razak dan Datin Seri Rosmah Mansur. We have had a few documents, and some of the documents that you have now are documents that DIPAK has given to some parties. And I would imagine that some of your news outlet actually would have had this as well. Saya percaya bahawa beberapa media pun sudah pun ada dokumen-dokumen ini. Tetapi saya pun menunggu-nunggu bila agaknya anyone will break it. Since nobody did, so I think we will start first. Dokumen ini datang daripada DIPAK. Tetapi dokumen dia sampai kepada saya daripada orang pihak ketiga. He has given it kepada pihak lain, because we want to maintain a distance and we don't want to be dragged into the whole thing unless kita ada asas yang kukuh. Dokumen-dokumen ini diserahkan oleh pihak ketiga yang menerima salinan dokumen ini daripada DIPAK sebelum ini. So if you ask me whether I can confirm that it's genuine, it's from DIPAK, I think you have to ask that question to DIPAK. Apa yang kita buat ialah apabila kita sudah dapat dokumen ini, we carried out our own checks to make sure that it corroborates. And because we are confident that there are grounds to believe that it's genuine and it can be verified, that's why we call for a press conference today. Salah satu dari dokumen tersebut
ialah mengenai beberapa siri pemindahan wang yang dibuat oleh syarikat-syarikat DIPAM. Ada dua syarikat yang ada dibuktikan di sini, iaitu Carpet Raya Sendirian Berhad dan Carpet Plus Sendirian Berhad, ke syarikat-syarikat barang kemas mewah di Hong Kong yang didakwa oleh DIPAM sebagai pembelian barang kemas mewah oleh Datin Seri Rosmah Mansur yang dibayar oleh beliau. I am quite daring and I would point it out straight away that DIPAM has claimed that those transfers were in relation to jewelries bought by Datin Seri Rosmah Mansur and paid on her behalf by DIPAM. Seperti yang saudara-saudari boleh tengok dalam dokumen-dokumen itu, ia mengandungi beberapa invoice dan juga statement of accounts ataupun penyata hutang dari dua buah syarikat barang kemas mewah di Hong Kong, iaitu Firestone Company Limited dan Darius Limited. Setelah meneliti dokumen dan maklumat lanjut berhubung dakwaan DIPAM itu, saya membuat kesimpulan bahawa ada asas kukuh supaya siasatan lanjut oleh pihak berkuasa boleh dijalankan. And I will go through the key documents with you one by one and these are the grounds that we think should have warranted a full investigation. Kerana pemindahan wang ini oleh DIPAM untuk membayar pembelian barang kemas mewah oleh Datin Seri Rosmah Mansur seperti yang didakwa oleh DIPAM, truly tantamount to corruption. As simple as that. It's pure and plain simple corruption. Dan sebab itu, apabila kita tengok satu persatu dokumen-dokumen ini, saya faham kalau DIPAM tidak puas hati dengan bayaran 30 juta. Because as you will see selepas ini, pembelian barang-barang kemas mewah dalam tempoh 3 bulan sahaja sudah 13 juta oleh Datin Seri Rosmah Mansur. So 30 juta tu memang tak cukup, tak balik modal lah I think for DIPAM. And that's why dia cukup tidak puas hati dengan pembayaran 30 juta yang diumumkan setakat ini. Okay, I will go through together with the slide. We prepare the slide because dokumen itu tidak tersusun. So I think you can go through the slide dan selepas itu saudara-saudari boleh menyemak sendiri dokumen-dokumen tersebut. Yang pertama, saudara-saudari akan ada satu email dari seorang yang bernama Leona Wan yang didakwa seorang kaki tangan Dahres mengenai invoice pembelian untuk Datin Seri Rosmah Mansur. Ini adalah email, Gmail ada disertakan di situ. Dear Mr. Wong, please find attached revised invoice for Datin Seri Rosmah. Dan ada attachment di situ. If you go and check, Darius Limited is actually a very reputable jewelry company in Hong Kong. It does exist, it's reputable. We've written but they have not responded. We have written to both Darius and Firestone but understandably they would not respond. And I'm not going to Hong Kong for the third time. It's expensive. So I think everyone can try to contact Darius. Tetapi kita dah confirm dan verify bahawa syarikat ini adalah syarikat barang kemas yang reputable. Yang kedua ialah, saudara-saudari juga akan lihat invoice tadi adalah, kalau you buka attachment itu adalah invoice bernombor 23117 yang dialamatkan dan dibilkan kepada Carpet Raya Sendirian Berhad, iaitu sebuah syarikat yang dikawal oleh DIPAM bagi pembelian satu lot belian, one lot of polished diamonds. I thought diamonds is already polished, but this one is even better. $115,000 for one lot of polished diamonds bersamaan RM408,250. Kemudian dalam dokumen tersebut juga, saudara-saudari boleh padankan invoice tersebut dengan satu remittance slip, application for remittance, which is fund transfer overseas, yang ini dari Maybank, yang jumlahnya tepat $115,000 kepada Darius yang dibuat oleh Carpet Raya Sendirian Berhad. And I've gone through the details, the
date, the amount and I'm satisfied that matches the three. Jadi kalau berdasarkan tiga-tiga ini, maksudnya ada satu pembelian, satu lot belian yang dibayar oleh Carpet Raya dan ada bukti bahawa ia dibayar oleh Carpet Raya. Kemudian yang lebih banyak, saudara-saudari juga akan mendapati invoice dari sebuah syarikat yang bernama Firestone Company Limited. Salah satu yang saya ambil, because I cannot check everything, it's going to be, yeah, I mean, I'm not in the business of PR, not yet, at least. Jadi, we pull out one invoice dan juga one item to verify bahawa ia betul-betul wujud. Eh? Jadi, yang saya bulatkan itu, reference DR2763, delivery date 17 April 2009, which is about 2 weeks after Datuk Seri Najib jadi Perdana Menteri. Yang ini yang kita semak. Jadi saudara-saudari boleh tengok dokumen ini in the documents that you have is full sets of invoices, but I'm only highlighting the first one. Sudah tentu kita perlu pastikan bahawa Firestone Company Limited itu wujud atau tidak, untuk pastikan sama ada penyata dan invoice itu fake or dibuat ataupun palsu. So kita semak dengan Hong Kong Trade Development Corporation, HKTDC. Saudara-saudari boleh tengok syarikat itu memang benar-benar wujud, ditubuhkan tahun 2000. Ini memang specialized punya, hanya ada 5 orang staff je ni, dan dia memang terlibat di dalam perniagaan barang-barang kemas mewah. So you can see and you can, the contact number is there. Again, I've contacted them tetapi belum mendapat apa-apa maklumat ataupun maklum balas setakat ini. Kemudian, kalau saudara-saudari pergi ke HKTDC, HKTDC adalah satu laman agensi di Hong Kong yang menyenaraikan semua syarikat-syarikat yang berdaftar dengannya serta katalog barang-barang yang dijual. It's a trade promotion agency. Jadi, kalau saudara-saudari pergi dengan lebih detail mengenai Firestone Company Limited, saudara-saudari boleh semak sampel-sampel barang kemas yang ada dalam koleksi mereka. Jadi sebab itu semakan lanjut turut memaparkan bahawa cincin berlian bernombor lot DR2763 yang sama, if you can see in the invoice, is exactly the same, DR2763. Dia benar-benar wujud dan memang ada di dalam koleksi Firestone Company Limited yang termasuk dalam katalog dia yang you can access. And usually barang kemas dia tidak di manufacture in bulk, maksudnya dia bukan macam CD buat banyak-banyak. Every single one is unique. Setiap satu itu hanya ada reference number itu saja. Jadi dalam semua koleksi dia ada DR2763, ada satu ini je. So it's very unlikely that DR2763 ini dibeli oleh orang lain. Kalau invoice itu dibilkan kepada satu syarikat, in all probability that the ring actually went to that person only, because satu barang kemas mewah to the tune of $200,000-$300,000 per piece is actually handmade and unique by itself. That's why the lot number is very unique and you can verify and check it with expensive jewelry. You will get the same answer. Yeah? Jadi yang penting ialah lot number DR2763 itu yang sama seperti invoice itu benar-benar wujud, malah terpapar sebagai contoh di dalam koleksi barang kemas yang dijual oleh Firestone Company Limited. Baik. Seterusnya, saudara-saudari juga akan melihat summary of accounts, because we trace daripada invoice, we trace it to the catalog, publicly available catalog, dan seterusnya kita trace balik kepada summary account yang dibekalkan dalam dokumen yang dipak ada ini. Kalau tengok pembelian DR2763 itu dibuat pada 10 Mac 2009, jumlah keseluruhannya $1.5 juta USD, dan jumlah $1.5 juta USD itu dibayar melalui beberapa siri pemindahan wang, telegraphic transfer starting from April 6 all the way to July 17 of 2009.
Salah satunya ialah yang bertarikh April 14 ya, yang saya highlight di situ. Tarikh itu penting kerana ada lalat pula kat sini ya. Tarikh itu penting kerana dalam dokumen-dokumen yang di tetap di yang yang di dibekalkan oleh DIPA, send to distract me. I mean yang dibekalkan oleh DIPA, salah satunya adalah pemindahan wang yang dibuat oleh Kapet Raya Sendirian yang Berhad bertarikh 13 April 2009. Now I, because I don't have the original copy and I'm sure DIPA has, so lepas ini kita ramai-ramai minta daripada DIPA the original copy. Yang what my eyes and my computer can do to enhance, and we have not got CSI facility here. Kita boleh padankan pemindahan wang ini 13 April yang kita rasakan padan dengan pemindahan wang yang sampai di sana dan direkodkan on April 14, 2009. Eh? Maknanya, it's important to note bahawa DIPA in his documents can show proof that he has made parts of the TT transfers that that is detailed out in the statement of account from Firestone. Kemudian saudara-saudari juga boleh tengok lagi dalam beberapa slip yang dibekalkan di situ. Yang lebih terang adalah slip yang dibayar oleh Kapet Plus Sendirian Berhad. Because there are two companies yang bayar, satu Kapet Raya, satu Kapet Plus. Kapet Raya tu is not really clear, and I can understand it's not really clear because if you go and do TT, printing tu dia pakai dot matrix color biru, if you remember. And over time, dia punya shape tu dia dah hilang. So memang it's I don't think we will get a good copy of the black and white lah of Photostate, because everything on TT punya form is printed in dot matrix blue, which is very fake. Kalau sebab itu, yang terbaik adalah kita tunggu respons daripada DIPA, and I'm sure he has the original and he can furnish the original to the public. Tetapi selain daripada itu, ada juga beberapa slip pemindahan wang yang melibatkan satu lagi syarikat beliau, iaitu Kapet Plus Sendirian Berhad. Yang ini lebih terang. Contohnya yang ini adalah pemindahan wang yang dibuat bertarikh 4 September 2009. Kalau tengok di dalam kotak di bawah itu, saya highlightkan, memang dihantar kepada Firestone Company Limited dan memang dibuat oleh Kapet Plus, dan jumlahnya adalah $116,730, iaitu part of the payment yang dibuat kepada pembelian-pembelian daripada syarikat Firestone ini. Sebab itu saudara-saudari, apabila kita go through all the documents and match and verify some of the catalogs, there is strong grounds to believe that dakwaan DIPA bahawa syarikat beliau Kapet Raya dan Kapet Plus telah membeli barang kemas dan membayar kepada syarikat-syarikat di Hong Kong itu adalah benar. One has to wonder sama ada kenapalah DIPA nak beli banyak sangat barang-barang. I tell you, I mean, some people, I suppose after this, one of the first defense ataupun comments we would hear is that DIPA beli barang-barang kemas itu untuk diri dia sendiri, because of course there is nowhere in the document so far yang menunjukkan nama Datin Seri Rosmah kecuali dalam email yang pertama about the invoice. So I know people can argue that mungkin DIPA beli barang-barang kemas ini untuk kegunaan dia sendiri, which I don't think so actually, because logically, kalau saudara-saudari tengok summary of accounts, dalam 2 bulan antara March 2009 hingga Mei 2009, DIPA membeli dan bayar progressively a total of $3.66 million untuk barang kemas. Dan daripada invoice yang saudara-saudari nampak tu, saudara-saudari boleh tengok macam-macam rantai, cincin, gelang, everything. I have not seen DIPA pakai cincin-cincin inilah, you know. So I think it's fair to conclude as well
that oleh kerana DIPAK sudah buat dakwaan bahawa beliau membayar pembelian ini untuk Datin Seri Rosmah. Jadi that's why I think it's of public interest supaya kita mendapat keterangan lanjut from both of them. DIPAK has to come forward with more details and the original documents, and I think Datin Seri Rosmah as well has to really answer this because cincin is very sensitive in Malaysia. And another revelation of cincin like this, I think is not good for her. Jadi sebab itu bagi saya dakwaan DIPAK itu apatah lagi barang kemas mewah ini dibeli dalam kadar yang banyak, 13 juta dalam tempoh 3 bulan oleh Datin Seri Rosmah Mansur seperti dakwaan DIPAK. Itu adalah satu dakwaan yang serius. Tambahan pula sekarang beliau telah menampilkan dokumen-dokumen ini sebagai bukti, and secondary checks will prove that there is reasonable doubt to establish grounds that there is more probability and likelihood that his allegation is true. Sebab itu keadilan berpandangan bahawa tindakan tergopoh-gapah Datuk Seri Najib Tun Razak yang minggu lepas telah mengheret dana pencen anggota tentera untuk membayar 160 juta kepada DIPAK dan Ketua Wanita UMNO Selangor seolah-olah mengiakan pandangan umum bahawa beliau mula panik dengan pendedahan yang dibuat oleh DIPAK. Of course, I mean, if this is only a small set of documents that DIPAK has that can establish reasonable doubt that he has paid close to 13 million ringgit for shopping spree, jewellery shopping spree by Datin Seri Rosmah in a space of 3 months, I cannot imagine what else he has in his safekeeping all the other documents. And to me, I think that explains and strengthens further public suspicion that Datuk Seri Najib is very desperate to shut him off and to make sure that this issue does not go hotter than it is now. Sebab itu kita percaya bahawa perkara ini wajar disiasat sepenuhnya. Keadilan akan membuat beberapa laporan kepada pihak berkuasa yang bertanggungjawab dalam tempoh seminggu dari sekarang supaya perkara ini dapat disiasat dengan segera. Saya segarkan kepada YB William dan YB statement.